الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم انا نسالك فهم النبيين وحرز المرسلين والهام الملائكه المقربين. اللهم أغْننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه. نويت تعلم بالتعليم والتذكر بالتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بالكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى ودلالة إلى الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وسوابه لله تعالى اللهم بارك لنا في شعبا وبلغنا رمضان اللهم اغفر لنا ورحمنا وتب علينا يا أرحم الراحمين Qala Allah Ta'ala fil kitab aziz Ba'da a'uz billahi minas syaitan rajim Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri Wa halil uqdatan min lisani yafqaw qawli Rabbi ja'alni muqim as-salah Wa min dhuryati rabbana wa taqabbal du'a Amma Alhamdulillah Tama-tamanya dan selama-lamanya kita rafa'kan syukur Kadir Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dengan faham senar dan segar bahawasanya Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi serta apa yang ada di antara keduanya dengan kekuasaan mutlak milik Allah dan ketunggalan Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya selawat serta salam ke atas junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wasallam. Manusia menjadi asbab musabab paling utama dan mulia sehingga kita diberikan kebaikan, dimpunkan dalam ketaatan, diberikan pinjaman Islam dan iman sampai ke malam ini. Justru perbanyak kau oleh kita untuk berselawat serta salam Kata atas junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi Moga-moga dengan asbab kita memperbanyakkan selawat menjadi sebab kita didudukkan bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi di akhirat kelak insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama salli ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Baik. Tuan-tuan sidang hadirin muslimin mukminin rahimakumullah sekalian insyaallah pada malam ini kita akan sambung perkongsian kita bagi mengisi ruang tuan-tuan iktikaf di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala menanti masuknya waktu isyak. Kita akan sambung pada tajuk malam ini daripada kitab Umuril Umatil Islam wa Zuhuril Imam Mahdi alaihissalam dalam bab fasal kelima peperangan yang berlaku sepanjang zaman Al Mahdi. Kata Syekh Amin dalam kitab Umuril Umatil Islam wa Zuhuril Imam Mahdi alaihissalam setelah berlakunya pembenaman terhadap pasukan yang mengejar Al-Mahdi Maka tersiar dan tersebarlah nama Al-Mahdi, kemudian datanglah kepadanya utusan-utusan para pembayah dari seluruh pelosok timur dan barat yang berjanji untuk mendokong dan membayahnya dalam meninggikan kalimah Allah dengan syiar memilih dua kebaikan. Iaitu yang pertama, meraih kemenangan dan yang keduanya adalah mendapat mati syahid. Setelah itu berkumpullah satu pasukan di kalangan orang-orang yang bertauhid yang tidak mengenal lelah dan malas akan tetapi mereka memasuki peperangan-peperangan yang banyak lagi dahsyat yang memerahkan muka di bawah kilatan pedang ringitkan tinggi kuda-kuda sehingga jantung merasa naik ke kekerongkong dan jumlah korban pertempuran tersebut menitiskan darah yang akan membuatkan kuda-kuda berenang di atas darah tersebut ketika itu juga akan terjadi kemurtadan yang sangat banyak maka marilah kita berdoa semoga kita dilimpahkan Allah Subhanahu wa taala keselamatan dan ketetapan hati amin ya rabbal alamin baik dalam pengenalan fasa kelima Syekh Amin bin Mudin meletakkan bahawasanya selepas daripada pengetahuan ataupun pengenal pastian yang dikejar itu adalah Al Mahdi daripada pasukan yang dikerahkan dari Madinah Maka berbondong manusia dari seluruh pelusuk timur dan barat di kalangan para alim ulama membaiah Al-Mahdi pada waktu yang disebutkan. Cuma dalam perkongsian yang lalu kita telah pun kongsikan dengan tuan-tuan ketetapan waktu berlakunya pembaiatan adalah dilihat pada uh, situasi ataupun cuaca. Kemudian bukan takat cuaca yang biasa termasuk di situ cuaca politiknya, cuaca sosial pemerintahan dan pentadbiran bila semua nilai ataupun koordinasi ini bertembung dan bersatu maka di situlah berlakunya pembaiatan ke atas Imam Al-Mahdi dan mereka yang datang berbaikah dengan Imam Al-Mahdi tujuannya adalah satu iaitu untuk meninggikan kelima Allah dengan dua tawaran ataupun dengan dua cagaran yang mereka nak dapatkan yang pertama adalah untuk mendapat kemenangan ataupun yang kedua mereka-mereka yang membai'ah ini adalah orang yang sudah bersedia untuk berhadapan dengan mati syahid. Dua tu je. Tidak ada lain pada tu. Sama ada menang ataupun mati syahid. Dan apabila selesai daripada pembai'atan maka disebutkan berkumpul satu pasukan yang tidak kenal erti lelah dan penat. Yang membawa maksud bahawasanya mereka adalah golongan manusia yang sedia dan sentiasa bergembira bila masuk dalam batalion tentera Al-Mahdi khana apa? khana bagi mereka cuma ada dua kemungkinan, yang dua-dua itu adalah kebaikan dan juga kemenangan yang hakiki, sama ada menang yang disebutkan sebagai pinjaman dunia itu, ataupun yang keduanya mati syahid, kemenangan yang kekal abadi di akhirat maka tentera-tentera Al-Mahdi adalah orang yang terpilih ini adalah orang yang memang penuh dengan kefahaman tidak ada risau bila berhadapan dengan setiap siri ataupun sequel uh, sekuel peperangan yang akan ditempuhi oleh Al-Mahdi. Dan inilah juga yang kita dapat lihat di kalangan saudara kita yang berada di Palestin antaranya. Bila mana mereka berani mengatakan di muncung senapang-senapang musuh itu adalah syurga-syurga mereka. Dan mereka tak nampak kelibat makan gertak ataupun risau bila berhadapan dengan tentera musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan lebih dahsyat lagi sekian banyaknya adalah hadis bila mana kita kumpulkan dan kita cerakinkan tentera-tentera ini juga berada dalam keadaan yang tidak ada henti untuk memerangi musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka tidak ada ruang untuk berehat dekat situ melainkan dalam hadis Nabi sebut bila tibanya malam barulah tidak ada peperangan. Yang ini dikarenakan oleh situasi perang pada masa tersebut adalah perang yang tidak ada ketinggian teknologi seperti yang kita ada hari ini. Dia bukan berperang dengan uh, kereta kebay, bukan perang dengan jet tempur, bukan berperang dengan adanya teropong, night vision dan sebagainya. Tetapi kata Nabi SAW, bila masuk saja malam, maka gemerincing bunyi pedang yang berselisih di medan pertempuran akan berhenti. Bila mana masuk malam tak ada berlaku dah benda tu sebab meninggalkan medan pertempuran. Dan disebutkan juga lagi kuda yang dinaiki akan berenang ataupun melintasi pekat merahnya darah yang tertumpah dalam medan pertempuran yang amat dahsyat. Bahkan Nabi SAW menyebutkan Al-Malhamah dengan panggilan Al-Malhamah tidak dipanggil dengan kalimah al-harbun ataupun al-qital kerana kata ulama huru-hara al-malhamah tu maksudnya huru-hara adalah satu perkara yang amat menghuru suasana. Perang pun ada dalam situ, pembunuhan pun ada dalam situ, pecah belah pun ada di situ, pengkhianatan pun ada di situ, bahkan lebih menyayat hati ada di kalangan mereka yang juga mengambil keputusan untuk murtad meninggalkan Islam. Dan inilah juga yang disebutkan ketika itu akan terjadi kemurtadan yang sangat-sangat dahsyat maka marilah kita berdoa moga kita dikekalkan iman kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian dalam penerangan selanjutnya Syekh Amin meletakkan dengan memerhatikan peperangan-peperangan yang -peperangan yang akan dilalui oleh Al Mahdi kita dapat memahami bahawa ia akan memerangi seluruh dunia maksud seluruh dunia ini adalah wakil daripada setiap suku bangsa yang ada di seluruh dunia akan tercatit dalam senarai sesenarai yang akan berperang dengan Al-Mahdi. Seluruh pelosok dunia akan ada sahaja kelompok manusia yang akan diperangi oleh Al-Mahdi. Ini dikarenakan mereka itu tidak menerima untuk bertauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala lagi dan ada di kalangan mereka yang masih lagi disebutkan dalam dalam keadaan dikenali sebagai Islam tetapi Islamnya mereka adalah Islam yang bukan daripada apa yang kita faham hari ini pada waktu tu lain dah dan disebutkan juga maka al mahdi akan memerangi mereka itu tidak lebih tidak lebih daripada beberapa bulan sahaja yang pertama yang akan diperangi oleh al mahdi yang kita akan jumpa daripada sekian hadis nabi sallallahu alaihi adalah kelompok kaum ke muslimin di semenanjung tanah Arab. Ada yang cuba untuk meletakkan isyarat dan penanda Arab yang disebutkan di situ adalah Arab yang ada pada hari ini. Ada yang secara khusus mengatakan itu adalah orang yang duduk di sekitar Haramain, di sekitar Mekah dan Madinah, terutamanya kelompok-kelompok dari Najat. Ada juga sebagian yang lain mengatakan di Jazirah Arab tetapi sedikit jauh daripada Madinah sebelum sampai ke Syam. Ada juga yang mengatakan Arab yang disebutkan di sini adalah Arab yang besar iaitu Al-Arab Al-Arabiyah Al-Musta'arabah. Dia ada tiga. Kalau kita tengok balik dalam kupasan kita yang awal dulu, kita beritahu dia ada tiga jenis Arab, Arab Ba'idah, Arab Aribah, Arab Musta'arabah. Arab Musta'arabah ni Arab yang dia bukan di jazirah tetapi dah masuk ke negara-negara yang luak daripada jazirah Arab seperti utara Afrika. Ada dekat situ uh, Algeria, ada dekat situ Mesir, ada dekat situ sampai ke belah Habsyah dan sebagainya. Itu juga masih dikenali sebagai Arab. Cuma dalam uh, hadis Nabi bila mana ulama kenal pasti memang memusatkan tumpuan peperangan Al-Mahdi dengan kaum Muslimin adalah ke atas orang Islam ataupun kaum muslimin yang duduk di semenanjung Arab sahaja. Orang-orang yang duduk di semenanjung tanah Arab maksudnya bermula daripada selatan Yaman sampailah ke ke Syam ha, merangkumi beberapa buah negara besar dan sebab itu mereka ini adalah golongan pertama. Kenapa mereka diperangi? Ia adalah dikhanakan mereka tidak lagi menjalankan titah perintah Allah Subhanahu wa taala mengikut apa yang telah ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kedua, disebabkan perebutan tahta yang melampau-lampau sehingga mengenepikan segala tanggungjawab mereka untuk menjaga kebajikan dan juga keperluan umat Islam seluruh dunia. Karena itulah mereka diperangi, diperangi. dan yang ketiganya adalah dikhanakan mereka sendiri tidak menerima dan tidak memperakui pembaiatan ke atas Imam Al-Mahdi dengan uh, nilai-nilai ataupun alasan-alasan yang mereka katakan itu bukanlah Al-Mahdi yang sebenar. Propaganda sahaja, itu hanyalah retorik dan sebagainya. Dan pada waktu itu, nak tahu sama ada itu adalah Al-Mahdi ataupun tidak, maka berlaku peperangan ke atas orang-orang Arab di Semenanjung Arab. Yang kedua, disebutkan dalam kitab dengan panggilan kaum Muslimin Syiah. Bahkan Syiah ini telah pun juga kita kongsikan dengan tentuan dalam beberapa sajian maklumat disebutkan tentang pembahagian pembahagian kelompok-kelompok dan sektor-sektor syiah yang mana masih lagi sampai ke hari ini wujud pengembelingan tenaga fikir di kalangan ulama ahli sunnah wal jemaah dan sebahagian kecil daripada uh, sektor syiah yang masih lagi boleh ada uh, hubung baik hubungan yang baik dengan orang Islam ahli sunnah wal jemaah antaranya adalah syiah zaidiyah dan sebagainya yang ikut dalam keadaan memenuhi beberapa kriteria mereka ini adalah orang yang tidak melakukan beberapa perkara yang buruk ke atas Nabi SAW dan juga para sahabat. Sebab itu antara yang disebutkan Syiah Zaidiyah itu diangkat ataupun diberikan ruang masih lagi duduk dalam kelompok muslimin kerana mereka adalah orang yang tidak melaknat para sahabat, tidak melaknat ummahatul mukminin dan mereka juga adalah orang yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma mereka itu masih lagi dikatakan sebagai syiah kerana amalan-amalan yang masih diikut pada kelompok ar-rafidah iaitu golongan syiah yang, yang yang lebih ramai. Yang ketiganya oh yang kedua lagi. Kelompok syiah yang akan diperangi itu sebagian um, ulama menegaskan adalah perkara yang akan berlaku di apa nama di di Parsi iaitu kawasan yang hari ini kita kenal sebagai Iran. Yang ketiga kaum Rum. Dan kita akan jumpa lagi yang keenam juga Rom. Yang disebutkan yang ketiga kaum Rom adalah kelompok Bani Ishaq. Dalam kitab disebut Amerika ataupun Eropah. Amerika ataupun Eropah. Dan hari ini gagasan Amerika dan juga Eropah itu dikenal dengan pelbagai nama. Antara yang disebutkan di situ EU-nya, ada NATO-nya dan sebagainya. Cuma untuk zaman berlakunya penentangan ataupun peperangan di zaman Al-Mahdi ini adalah lebih merujuk secara khusus kelompok-kelompok yang menghuni di kawasan sekitar Amerika dan Eropah sahaja. Mereka yang duduk di situ akan diperangi oleh Al-Mahdi. Kemudian yang keempat, golongan sekularis Turki. Kelompok yang duduk di Konstantinopel, duduk di kawasan negara Turki hari ini. Kalau tengok daripada suasana dan juga bahang politik yang berada di negara Turki sekarang ini tujuan dan juga aliran trafik sokongan sudah pun terbahagi dua. Walaupun kita senantiasa diingatkan dan didengarkan bahawasanya sokongan kepada Erdogan adalah sokongan yang tiada tara, sokongan yang cukup-cukup banyak tetapi sudah wujud penurunan dan juga penolakan daripada kelompok-kelompok Turki untuk tidak lagi menerima Erdogan sebagai pimpinan termasuk dengan partinya. Dan dalam jangkaan mereka kurang lebih 10 tahun ke 15 tahun berkemungkinan parti yang menguasai Turki pada hari ini yang dikuasai oleh Erdogan akan berpindah milik ke tangan sekular semula. Yang ini dalam kajian yang kita dapati daripada beberapa penganalisis politik di seluruh tanah Arab dan juga sebagian kecil daripada negara kita. Kemudian yang kelimanya, kelompok Yahudi. Ini adalah penantangan yang total yang menyeluruh melingkupi dan mencakupi seluruh kelompok Yahudi baik daripada Yahudi yang mendiami asal di uh, sorry yang mendiami secara haram di Palestin ataupun kelompok Yahudi yang baru mula masuk sejak daripada 10 ke 30 tahun yang lalu dan macam yang kita sebutkan hari itu ketika mana perang antara Ukraine dan juga Rusia juga kelompok Yahudi antaranya Yahudi Khazar banyak dah berpindah daripada Ukraine masuk ke kawasan Israel negara haram Israel hari ini untuk mendapatkan perlindungan dan diberikan perlindungan dan mereka itu juga lah yang tidak akan terkecuali dalam peperangan di antara Al Mahdi dan juga kelompok Yahudi kemudian yang Rom Rom dekat sini merujuk kepada pentadbiran dan kerajaan Rom itu sendiri walaupun pada yang ketiga kita sebutkan di situ kaum Rom ia adalah merujuk kepada nanti kita akan jumpa yang Nabi SAW sebut ada 80 bendera di bawah setiap bendera ada 12,000 tentera 960,000 tentera di situ dan itu semua termasuk kaum Rom dan disebabkan malhamah al kubra itu berlaku di lembah Magido mengikut kaedah apa nama penelitian kelompok-kelompok Israeliat tentang al-Majdiliyun iaitu orang aa, peperangan yang bakal berlaku di waktu zaman Al-Mahdi nanti maka tentera Rom yang berkapasiti 960000 itu akan disokong oleh hampir 4 ke 6 juta penduduk-penduduk di kawasan Palestin yang terdiri daripada orang-orang Yahudi yang kita kenal hari ini dan juga pertambahan yang sedang berlaku setiap tahun mereka juga akan join venture dengan kaum Rom untuk menentang Al-Mahdi dan pada nombor enam ini Rom yang disebutkan itu Adalah bila mana dicari punca Daripada mana Rom-Rom ni datang Maka itu yang disebutkan Rom Merujuk kepada pentadbiran dan juga kerajaan Rom Pada waktu tersebut Dan yang ketujuhnya adalah komunis Dalam kurungan disebutkan Bangsa Khaus dan Kirman yakni China, Rusia dan Jepun waktu itu kita sebutkan hari itu Dalam bab peperangan yang baru ataupun yang sedang berlaku ini kita duduk dalam bagi ulama jihad meletakkan tawakuf dalam bab ni tidak memberikan apa-apa nilai sokong ataupun nilai bantah kerana yang berperang itu adalah Rusia. Rusia ni dia punya sejarah yang kita sebutkan juga kita tak akan pernah lupa satu nama namanya Boris Yatsin kalau tuan-tuan masih ingat dulu sekitar tahun awal tahun 2000 ya 2002 sampailah dia diberikan ketua oleh Vladimir Putin untuk letak jawatan, kemudian dia letak jawatan dengan dapat uh, satu apa nama uh, pelindungan daripada Vladimir Putin supaya tidak dikenalkan sebarang tuduhan ataupun hukuman di atas kesalahan rasuah yang dilakukan oleh Boris Yeltsin pada waktu tersebut. Nama ni nama yang uh, seangkatan lah selepas daripada zaman apa nama Slobodan Milosevic, zaman apa nama ni satu lagi orang yang terlibat dalam pembunuhan umat Islam di Sarajevo kan Radovan Karadzic zaman dulu ni kalau kata yang mana dan ingat-ingatlah tak masuk Pak Izzah pun cuma kita nak abang depa ada titik-titik uh, hitam dengan orang Islam dan lebih dahsyat lagi ketika mana pembunuhan secara beramai-ramai yang lebih dikenali sebagai genocide huh? dia nak uh, membunuh seluruh keturunan umat Islam di Czechnya penasihat strategi peperangan pada waktu tersebut kepada Boris Yeltsin adalah Vladimir Putin ni. Ni ni. Hai ndak Allah ni. Sebab tu bila orang kata dia mesra Islam dan sebagainya ya, mesra Islam. Tapi bila kita kenal orang politik ni, kita tahu orang-orang yang biasa dengan politik, politikus, mereka adalah orang yang sentiasa ambil kesempatan. Hak tu je. Pesanan saya cuma yang tu je. Kalau dengan orang politik ni dia adalah orang yang pandai dan juga cekap ambil kesempatan dan di situ ada adanya Putin dekat situ dan disebutkan juga Cina dan Jepun tak terkecuali kenapa sebab mereka adalah kelompok manusia yang tidak bertauhid tidak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala bahkan sepanjang perjalanan pengenalan kita dengan negara-negara seperti Cina, India dan sebagainya sampai ke hari ini mereka tidak pernah lekang daripada kisah untuk menghalang dan juga menidakkan hak orang Islam di negara mereka. Sehingga timbul perkataan yang kita selalu dengar. Kalau orang kafir duduk di dalam negara Islam, dia punya hak akan terjaga. Tetapi kalau orang Islam duduk di dalam negara kafir, orang Islam tu takkan boleh duduk lama. Takkan boleh duduk lama. Bahkan kita pun duduk tahu lah. Kalau kata ada orang tak Islam, main duduk dengan kita, buka kedai lagi ke atas. Boleh duduk. Siap untung ni. Eh. eh? Tapi kalau kata kita, berani ni pergi buka. Tak payah pergi Dalam 13 km. Sempadan nak pergi Padang Serai tu. Pergi try buka orang satu. Try pergi buka. Kedai runcit ke hardware ke. Ingat menerap balik awal. Lari malam kawan tu. Sebab kita tak boleh. Bukan kita tak boleh disebabkan budaya dan sebagainya. Tidak. Dia memang ada satu ketetapan dah dekat situ. Pasti kamu tak akan dapat satu benda yang boleh di, di, dinikmati. Untuk untuk kita lah. Kalau kata ada negeri lain kita tengok okey je. Cuma ada beberapa tempat yang secara secara bol ataupun secara tebalnya kita akan nampak dekat situ secara jelasnya tidak tidak senang untuk orang kita survive dalam kawasan-kawasan sedemikian dan dalam setiap pertempuran ini ada tujuh yang dibahagikan oleh Syekh Amin Nurudin dalam kitab yang kita kongsikan ini daripada tujuh-tujuh pertempuran ini semuanya kemenangan akan berpihak kepada Al-Mahdi dan juga tenteranya Kemudian Antara lain disebutkan peperangan pertama Al-Mahdi adalah peperangan melawan semenanjung Arab paling awal sebab yang pertama kata ulama sebab pembaiatan itu berlaku di jazirah Arab sendiri maka tak perlu untuk jangkau ataupun kita duk pergi ke negara yang jauh daripada tanah Arab tempat yang paling awal orang yang paling mula kumpulan yang paling pertama untuk diperangi oleh Al-Mahdi adalah kelompok-kelompok yang menentangnya di kawasan Jazirah Arab. Dan semua peperangan yang berlaku di Jazirah Arab itu nanti akan diberikan kemenangan kepada Al-Mahdi. Al apa? Titipan yang kita katakan awal tadi. Mereka tak risau. Jadi tentang Al-Mahdi mereka tak risau berkenaan dengan dunia. Sebab mereka tahu dua dah jawapan. Satu mati syahid. Yang kedua adalah menang. Maka mereka adalah orang yang tidak takut dan tunduk kepada dunia. Yang keduanya, kemudian peperangan melawan Parsi. Disebabkan pergerakan itu bermula daripada Mekah, maka dia akan mengunjur ke utara dan akhirnya masuk ke sebelah timur menuju ke Parsi. Sebab itu sampai ke hari ini, bila disebutkan tentang tentera Al-Mahdi ataupun Khurasan yang selalu kita akan dengar, panji hitam daripada Khurasan yang akan main daripada Parsi katanya. Sebab kedudukan Parsi itu sendiri duduk di timur. Sebab tu daripada timurnya Parsi, maka orang-orang ataupun negara-negara yang duduk di timur daripada Mekah semua berkat klaim. Saya sebutkan di sini dengan perkataan klaim ataupun apa mengaku-ngaku kata mereka adalah tentera Al-Mahdi. Bukan dikhanakan oleh amalan, bukan dikhanakan oleh keimanan, bukan dikhanakan oleh ketakuan, tidak. Yang paling awal adalah dikhanakan oleh lokasi yang Nabi sebut itu. Akan muncul dari timur. Maka daripada Parsi mengaku mereka yang menjadi tentera Al-Mahdi. Bergerak lagi ke timur daripada Pakistan. Bergerak daripada Pakistan pergi ke India. Sampai ke Bangladesh. mai ke Vietnam. Sampailah ke selatan Thailand. mai ke Indonesia. Sampailah ke Malaysia. Semua pekat mengaku jadi tentera Al-Mahdi disebabkan oleh nilai ketimuran itu. Disebabkan kedudukan kita yang timur itu. Yang tu saja. Yang paling awal kata ulama. Bukan pasal benda-benda lain. Dan yang keduanya. Disebutkan kenapa Parsi Sebab kewujudan nilai paham kelompok syiah Dalam memahami Al-Mahdi Al-Muntazar versi mereka Adalah kerana Parsi, uh, Parsi meletakkan Al-Mahdi Al-Muntazar Syiah lah terutamanya Syiah dia kata Al-Mahdi Al-Muntazar bila mana di Bay'ah Dia akan terus pergi ke Madinah dulu Bukan untuk perang dengan orang Arab tu Tetapi untuk menghinakan segala kuburan yang ada di keliling Radah Nabi SAW. Dekat situ adanya kuburan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, adanya Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Dekat situ akan berlaku satu perkara yang amat menjelekkan. Adalah lepas punya besi tu, dia akan kata Al Mahdi guna kuasa sesuatu kuasa yang membuatkan Sayyidina Abu Bakar boleh dihidupkan semula dan akan dipukul dengan uh, pukulan yang amat teruk kemudian dibangkitkan pula Saidina Umar ini dalam kitab dia se sebab itulah di untuk nak memerangi kelompok ini yang kedua adalah kelompok Parsi sebab mereka juga mengatakan Al Mahdi yang dibaiah itu adalah bukan Al Mahdi yang sepatutnya kerana Al Mahdi itu patut keluar daripada Sardab keluar daripada satu terowong yang ada di dalam tanah di kawasan Sardab tapi Al Mahdi ini mai daripada Mekah Maka mereka tak percaya dan mereka tak boleh terima dan sebab itulah wujud penentangan. Maksudnya tentera Parsi itu sendiri yang bergerak menuju ke ke arah tentera Al-Mahdi. Kemudian yang ketiga, perlawanan melawan Rom. Perlawanan melawan Rom ini adalah merujuk kepada kawasan yang kita kenal hari ini. Di sebelah utara mendekat ke Asia. Dan secara tepatnya kalau kita tengok balik daripada Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Surat Nabi SAW kepada kerajaan Rom dan sebagainya peperangan kisah Tabuk yang membabitkan antara orang Islam dan juga kerajaan Rom ia lebih menumpu pada kawasan yang hari ini kita kenal sebagai Rusia yang hari ini kita kenal sebagai Rusia kemudian yang seterusnya peperangan melawan Konstantin Turki yang ada pada hari itu bukan Turki hari ini Sebagai ulama' kata bukan hari ini, hari ini masih lagi adalah disebabkan oleh hidupnya suasana Islam, hidupnya suasana sunnah Nabi SAW, hidupnya situasi yang masih lagi meletakkan Islam itu antara nilai-nilai tertinggi dalam kerajaan dan pentadbiran mereka. Mana tidaknya Hagia Sophia dah kembali menjadi masjid bukan lagi kekal berada dalam keadaan muzium-muzium seperti mana sebelum-sebelum ini. Berdekat umat Islam di Turki menantikan perkara ini dan akhirnya untuk berapa tahun belakangan dalam dua tahun telah pun dibuka Hagia Sophia menjadi masjid semula. Dan disebabkan oleh itu kata ulama sejak daripada tahun 70-an lagi dalam beberapa uh, kitab yang membincangkan tentang fitan ini ataupun uh, peristiwa akhir zaman, mereka meletakkan akan mai satu ketika Uh, Turki ini akan bangkit dengan nilai keislaman yang yang tertinggi, maksud tertinggi kat situ tak ada orang yang boleh buat macam tu, tak ada tak ada negara Islam yang boleh buat sampai macam mana Turki buat hari ini, tetapi akhirnya nanti akan ada banyak musuh dalam selimut. Dia simple. Bila satu negara Islam bangkit semula, satu negara Islam duduk dalam keadaan megah, satu negara Islam duduk dalam keadaan yang mewah, akan ada tentera-tentera ataupun musuh-musuh Islam yang bekerja keras untuk menjatuh dan dan meranapkan pentadbiran kerajaan Islam tersebut. Dan ini telah dibuktikan dalam sebahagian besar sejarah umat Islam. Sejak daripada zaman Khulafa Rashidin lagi. Walaupun pada waktu itu dia punya situasi tidaklah sebesar hari ini tetapi sudah pun ada dia punya trik itu. Dah ada dia punya kaedah tu sejak daripada zaman Nabi SAW zaman sahabat sampailah ke hari ini. Sebab tu dia akan bangkit apa nama Konstantinopel ini pada kedudukan yang terbaik dan kemudian akan diranapkan sendiri oleh orang-orang mereka sehinggalah diperangi oleh Al-Mahdi pada waktu yang telah ditetapkan nanti. Kemudian peperangan melawan kaum Nasrani. Yang ini juga merujuk kepada kaum Rom. Siapa? Mereka yang mana terlibat dalam peperangan menentang kelompok-kelompok musyrik dan mereka juga ada dalam sebahagian menyatakan adalah orang yang tidak percaya bahawasanya Al-Mahdi itu adalah Al-Mahdi. Sama macam mana Parsi itu tadi. Sama macam mana kelompok yang ada di menanyu tanah Arab yang awal tu. Sebab mereka juga tak percaya kata Al-Mahdi itu adalah Al-Mahdi. Kerana versi Al-Mahdi yang mereka sangkakan itu akan datang dan muncul bersama-sama dengan Nabi Isa AS. Sebab itu mereka panggil dengan panggilan the, the, Messiah. Sebab dalam banyak sektor lah. Kalau kita tengok dalam yang hak biasa punya Kristian. Mereka akan kata The Messiah ni cuma Nabi Isa. Dalam beberapa lagi bahagian dalam agama Kristian ni. Mereka kata tak. Sebelum mai Nabi Isa ada satu. Namanya The Messiah. Lepas The Messiah baru mai The Savior. The Savior tu baru Nabi Isa. Mesiah ni adalah sebelum Nabi Nabi Isa. Yang ini adalah dalam lipat punya ajaran dan disebabkan Al-Mahdi muncul selepas pada itu baru datang Nabi Isa AS salam maka kelompok Nasra Nasrani ini mereka juga uh, meletakkan satu ketetapan untuk berperang dengan Al-Mahdi. Kemudian peperangan melawan Turki yang disebutkan juga sama dengan Konstantinopel dan peperangan terakhir adalah peperangan melawan kaum dan Kirman yakni Cina, Rusia dan Jepun. Bila sebut kata peperangan akhir, Syekh Amin meletakkan China, Rusia dan Jepun ini adalah peperangan yang terakhir kerana apa? Disebabkan oleh logistik. Kedudukan itu. Kedudukan negara China dan juga Jepun itu lebih dan jauh ke timur daripada Fustatul Muslimin di Ghutah di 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 Syam. Maka disebabkan oleh jauhnya itu, maka peperangan tersebut adalah peperangan yang terakhir. Kemudian perincian yang ada dalam hadis yang dikongsikan hadis Rasulullah yang menerangkan tentang peristiwa tersebut adalah yang pertama sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taghzuna jaziratul arab fayaftahu Allah thumma faris fayaftahu Allah thumma taghzu taghzuna rum fayaftahu Allah thumma taghzuna al dajjal fayaftahu Allah kamu akan memerangi semenanjung arab lalu Allah akan menaklukkannya untuk kamu fayaftahu Allah Kemudian Parsi, Lalu Allah akan menaklukkannya untuk kamu. Kemudian Rom. Dan Allah akan menaklukkannya untuk kamu. Dan kemudian kamu akan memerangi Dajjal. Lalu Allah akan menaklukkannya untukmu. Ia ini dibawakan daripada hadis Muslim. Jalur daripada Nafi' bin Atabah. Riwayatkan juga dalam musnad Imam Ahmad. Dan juga Ibnu Majah. Kemudian hadis yang kedua. Sabda Rasulullah SAW. Umranu baytil maqdis kharabu yasriba wa kharabu yasriba khuruju khurujul malhamah wa khurujul malhamah fathul qastantiniyah wa fathul qastantiniyah khurujul dajjal pembangunan baitul maqdis bererti hancurnya yasrib bila baitul maqdis dapat dibangunkan Bersamaan dengan pembangunan ataupun kejayaan menakluk Baitul Maqdis yang bakal berlaku nanti oleh kelompok-kelompok yang menentang Islam, maka dalam masa yang sama Kota Madinah akan hancur. Kota Madinah akan runtuh, Kota Madinah akan akan ranap. Dan hancurnya Yasrib adalah bererti terjadinya pertempuran. Dan terjadinya pertempuran adalah bererti penaklukan Konstantin dan penaklukan Konstantin adalah bererti keluarnya dajjal. Maksudnya macam yang kita sebutkan hari itu bila usaha giat untuk membangunkan Baitul Maqdis diberikan hanya kepada satu pihak sampai ke tahap mereka mengada-adakan cerita tentang kewujudan uh, Haikal Sulaiman yang disebutkan juga sebagai sinagog ataupun tempat penyembahan Sulaiman katanya yang berada di bawah Masjidil Aqsa dan perkara itu ataupun pembinaan itu sudah pun dijalankan cuma menanti waktu dan masa untuk ditenggelamkan Masjidil Aqsa itu. Sebagai ulama akan mai satu ketika Masjidil Aqsa itu akan tenggelam. Dan lepas pada itu Yasrib akan jatuh disebabkan oleh uh, tamak haloba kelompok-kelompok pemerintah Madinah pada waktu tersebut dan kemudian akan berlaku juga pertempuran sehingga penaklukan ke atas Konstantinopel. Lepas Konstantinopel telah pun ditakluk dan pada waktu itulah bau terzahir dajjal maknanya akan keluar ada dajjal pada masa itu seterusnya dalam hadis yang ketiga dikongsikan daripada Imam Muslim pada jalur Abu Hurairah radhiyallahu an kata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa la taqumu as-sa'ah hatta yuqatilal muslimun al-yahud fa yaqtuluhumul muslimun hatta yahtabi al-yahudiy min wara'il hajar was syajar fa hajar was syajar ya muslim ya abdallah hadha yahudiy khalfi fa ta'ala illa al gharqat kata nabi sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wasallam tidak akan berlaku kiamat sehingga kaum muslimin memerangi orang yahudi maka mereka pun akan ditumpaskan oleh kaum muslimin Sehingga apabila orang Yahudi tersebut bersembunyi di balik batu dan pohon-pohon, maka batu dan pohon itu akan berkata, Ya Muslim, Ya Abdullah, Wahai orang Islam, Wahai hamba Allah, Hada Yahudi yukalfi, ada Yahudi di belakangku, datanglah ke sini dan bunuhlah ia. Fata'ala faqtulhu. Illa gharqat, kecuali pohon gharqat. Maka sesungguhnya ia adalah pohon kaum Yahudi yang kita pernah kongsikan dulu pada tuntutan berkenaan dengan kisah Gharqad dan dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala letakkan antara ulama sebut um, nubuat satu perkara yang bakal berlaku yang telah pun disebutkan dalam Al-Quran secara spesifik adalah pada surah yang ke-17 ayat yang ke-4 sampai ayat yang ke-7 surah Al-Isra bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan akan berlaku perkara yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini iaitu pembunuhan ke atas kelompok Yahudi dan secara jelasnya mereka sudah pun diberikan ketetapan sudah pun diberikan satu syarat maksudnya akan berlaku benda ni di mana di kawasan yang depa duk pulun nak pi duduk tu kawasan Palestin hari ini tu yang depa duk gelut nak masuk dan nak menguasai tu. Kemudian yang keempat, saida Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la taqumus sa'ah hatta tuqatilu khawzan wa kirman minal a'ajim khumrul wujuhi fatsul al-unuf al-unuf sigharul sighar al-unuf fatsul unuf sigharul a'yun ka'anna wujuhahumul majanul mutrif, mutriqah tidak akan berlaku hari kiamat sehingga kamu memerangi khauzan wa kirman kaum khaus dan kirman dari golongan aajim golongan bukan arab humrul wujuh yang mereka ini bermuka merah kemudian fatsul unuf hidung pesek sigarul ayun bermata kecil ka'anna wujuhahumul majanul mutriqah seolah-olah wajah mereka adalah seperti meja yang bundar. Yang ini daripada hadis riwayat Imam Bukhari jalur daripada Abu Hurairah radhiyallahu an dan juga dimuatkan dalam Musnad Imam Ahmad. Yang ini satu kelompok yang dikatakan Cina, Jepun, Rusia, muka leper bulat, mata leper kecil, hidung leper pesek. Kemudian yang terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi baraka wasallam pernah ditanya ayul madinataini tuftahu awal. yang pertama ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kota manakah yang lebih dahulu akan ditaklukkan sama ada Konstantiniah atau Rumiyah. Adakah yang akan ditakluk terawal itu Konstantinopel ataupun Rom? Fakala Madinah tu Heraklion. Tuftahul awal. Kota Hercules akan ditaklukkan pertama kali yang bererti bahawa Konstantin lebih dahulu ditaklukkan daripada negara ataupun uh, tempat yang dipanggil dengan panggilan Rom itu. Sebab tu yang ni yang uh, kita sebutkan hadis yang yang terakhir ini juga dimuatkan daripada Imam Bukhari dan juga Muslim dan sebahagiannya diletakkan dalam Musnad Imam Ahmad pada jalur dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma dan disahihkan dalam kitab Al Mustadrak Al Hakim dan juga Imam Az-Zahabi dan itu yang disebutkan tentang tujuh siri peperangan yang akan ditempuhi dan juga akan berlaku di zaman Al Mahdi di waktu selepas sejurus selepas pembayatan ke atas Al Mahdi dan kita berhenti di muka surat 92 tuan-tuan yang kita akan sambung insyaallah selepas daripada Ramadan dan uh, akhir kalam pada malam ini kalau ada kebaikan mohon tolong sebar lebarkan kalau ada keburukan mohon tolong jauhkan sedap makan dikunyah-kunyah sedap kata diulang-ulang selamat menyambut bulan Ramadan al-mubarak dan akhir kalam sekecil-kecil ikan se pasti ada isinya sebesar-besar ikan <coughs> pasti ada tulangnya aqulu qawli hada واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيفوز المستغفرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والله تعالى أعلم